Reka bentuk projek pengawalan takisan pantai di Kampung Batu 1 di Kuala Baram akan ditambah baik dan bagi mengatasi masalah serpihan bahan organik laut yang timbul di permukaan pantai. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin berkata, walaupun projek pengawal takisan pantai ini telah siap sepenuhnya pada April lepas, namun sedikit pengubahsuaian reka bentuk perlu dilakukan untuk mengatasi masalah serpihan bahan organik laut ke pantai. So, DID has already worked with the consultant. Now they're going to try to change the design a bit to maybe to cross the northern part here, the groin sort of cross entirely. So that the all this debris, what you call that, this organic matter, that black organic matter, will not come in here. Okay? But the problem now, you see this. Area is affected by two seasons. Beliau kata demikian ketika mengadakan lawatan tinjauan ke projek pengawalan takisan pantai di Kampung Batu 1 Kuala Baram Timiri pada Selasa. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan projek pengawal takisan pantai ini berjaya mencegah pelbagai serpihan bahan organik laut ke atas permukaan pantai khususnya semasa fenomena air pasang besar.